Boleh Tan Sri? Isu yang sama. Terima kasih Tan Sri. Soalan saya lebih kurang sama juga seperti yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Beruas tadi, sebab alasan yang ditolak ialah soalan saya ini terkandung dalam senarai negeri. Sebenarnya soalan saya ialah saya minta Perdana Menteri memberi secara terperinci insiden yang berlaku di Masai Johor, di mana sebuah kuil Hindu bernama Sri Siva Sakti Sri Cinnakaruppar Alayam telah dirobohkan pada 11 Januari 2018 dengan pengetahuan kerajaan. Memandangkan isu ini boleh menimbulkan sensitiviti agama dan menjejaskan perpaduan, apakah langkah-langkah kerajaan menangani masalah ini? Isu saya sebenarnya ialah mengenai perpaduan. Memandangkan kita ada di Jabatan Perdana Menteri, kita ada seorang menteri khusus untuk perpaduan, saya rasa menteri itu seharusnya menjawab soalan ini. Dan saya tidak nampak ini sebagai satu soalan yang melibatkan kerajaan negeri. Saya mohon Tuan Yang Dipertua mempertimbangkan supaya menjawab soalan saya ini. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Masalah yang berhormat, kepada yang berhormat yang telah menimbulkan peraturan mesyuarat di mana soalan-soalan yang berhormat ditolak dan tidak berpuas hati, jawaban saya kepada itu semua, saya akan lihat balik kepada soalan-soalan tersebut dan saya akan kasih respon secara bertulis kepada yang berhormat. Terima kasih.